antagonis dalam novel ini ialah presiden. Ya. Antagonisnya ialah presiden yang dapat menguasai tampuk politik, ya, tetapi latar belakang beliau di luar negara itu tak banyak diketahui, ya. Jadi presiden ini selalunya memanipulasi, ya, tulisan-tulisan biografi tentang diri dia dan juga dalam akhbar dan sebagainya tentang kehebatan beliau, kan, ya. Dan beliau sebenarnya banyak melakukan kesilapan di Ogong Sotho, ya, banyak melakukan kesilapan. Umpamanya bagaimana beliau melemahkan musuh-musuh politik dia, bagaimana beliau memberikan apa ni peluang ekonomi kepada kawan-kawannya, ya, ataupun kita panggil sebagai cronyism ataupun nepotism, kan, ya. Kemudian bagaimana alam sekitar tidak dijaga, kan, ya, sehingga mendatangkan kemarau yang teruk, ya, kepada pulau apa ni Republik Ogong Sotho ini, kan, ya. Jadi inilah persoalan-persoalan yang ingin saya bangkitkan, ya. Kerana ini adalah masalah-masalah yang seperti yang saya katakan tadi berlaku di kebanyakan negara-negara dunia ketiga, ya.